bawa dulu. Ini anak saya, Amira, yang berusia 7 tahun. Sebelum ini, dia merupakan seorang budak yang cergas dan sihat. Dia menjalani kehidupan seperti kanak-kanak normal. Terima kasih, Dek. Jadi, apabila doktor memberitahu kami yang Amira mengidap penyakit leukemia, kami tergamam. Dalam fikiran terbayang bagaimana kehidupan yang terpaksa dilalui selepas ini.